Hi friends, Saj Kitchen leke, everkum, swagatham. Innu nammalode undakkunna item, sadharanakkarante bhakshanamaya, kappayum, ayila mulakettathumaanu. Athu engane undakkunnathennu namukku nokkam. Athinu munpayitte ellavarum ente channel subscribe cheyyuka, thottadutthulla bell icon click cheyyuka. Varu namukku nokkam engane undakkam. Kapayan ada ubi-ubi ciri kan? Kapaya ada tuli kalai kan? Tuli kalau ni, amala cerita itu ada kotti airi airi kan? Kotti airnya selesa, amala aburtia itu janda balat dale, malah aburtia itu kari elokum. Kari ikan tu dia nama. Kari ikan ni nama lalu patra ada pulu bace. Kapa patra tu lalu titah sesam. Awi situ ni bela lagi kan. Bela jira gurian tu gawat pula. Nama lalu uiti edukam airi. Kalau gurian tu gawat pula. Anak muda kapa edan tu benda tonda. Nama kini kapa uiti edukam. Enak tu nama lalu uiti kan tu dia nama. Rengen je mentum, patram adu pilih bace. Maka uti kapra, patram tu lor ter, itu urga. Aduh, rengen mula air je bace, air petang kala air lor ter. Share kena tengen bulat tuli, jirago, manjal puri, langgara air je, air pet, air dah lor ter, itu urga. Aduh, itu sesa nampala. Awas itu na upum itu mu, yang ada, anda harus pun upan itu dikenal. Hanya saja malah, patram ada pelan dan wangi aje, nalla anam, ada korek cerdikan mu, elak cerdikan nalla, utya itu elak. Adanya saja nampala main, aile anam malu gue cina, clean jadi aje anam, nampala itu monorasam, upet kari erita saja. Malah ceria kasihan lagi mungkin. Tentu kasihan itu, nama kita ini mungkin yang mana, undang dalam airnya ana. Hanya sesuatu nama kita karya lebih beri beri manjati arifilot. Hanya sesuatu nama kita beri 100 gram belicchana arifilot. Orang ini. Hanya sesuatu nama kita beri 1 spoon kardus. Ini no, kalau kita orang mari putih sesa, nama kita sawala, orang ayam urik sawala, ini tu orang share kan no. Sawala share sesa, nama kita belutuli cahaya cahdom, inji cahaya cahang kita ini tu orang share kan. Orang orang belutuli, anak cahaya cahaya cahdom, janda kasnam inji, ini tu orang jahat, ala, mana orang yang lagi. Adere, anda mau kan? Ini baca mana? Anda mari session, anda mula macam la, pori kalau tak, share kan? Mali pori, 2 spoon, share kan? Manjal pori, 2 teaspoon, share kan? Mula ke pori, 4 spoon, share kan? Ulva pori, 2 teaspoon, share kan? Kuri mula ke pori. 1 spoon share kan? Dalam kita share tu, mana buti ayat tu, elaki edukan. Mana mautan je, jadi iya, apa cuman mana makan menti matram, anak nama kita, adukan. Enak cerita, 2 glass berlam, nama kita, adik dagat tu, urik kan? 2 glass berlam mari, kurang berlam, kurang jarum mari. Anda kelas bela, wujud sesat. Nama kita puli, urut 4 kesnam, kurang puli, adin dagat tu. Idenmu. Kurang puli, itu sesat. Nama kita murcu ciri kita main. Orang kita main, anak. Orang kita ayam main, anak. Nama kita urut ubi ciri kita. Aduh, amasa rekya tu. Aduh, kiri kanan. Nanti cerita itu nak laki kurangkan.
അത് കഴിഞ്ഞ് ആവശ്യത്തിന് ഉപ്പും ചേർത്ത്, ഉപ്പും ചേർത്ത ശേഷം നമ്മൾ നല്ലോണം ഇളക്കി അത് വാങ്ങി വെക്കുന്നു, അടുപ്പിൽ നിന്ന് വാങ്ങി വെക്കുന്നു. നല്ല കറിയാണ്. അത് കഴിഞ്ഞ് നമ്മൾ ഒരു പാത്രത്തിലോട്ടത് വിളമ്പുകയാണ്. ഇതാണ് നമ്മുടെ മുളകിട്ട നാടൻ അയലക്കറി. നല്ല മണവും നല്ല രുചിയൊക്കെ ഉള്ളതാണ്. അത് കഴിഞ്ഞ് കപ്പ വേവിച്ച് വെച്ചത് നമ്മൾ പാത്രത്തിലോട്ട് എടുക്കുന്നു. വളരെ നല്ല ഒരു ആഹാരമാണ്. എല്ലാവരും ഇത് ട്രൈ ചെയ്ത് നോക്കുക. സാധാരണക്കാരൻ്റെ ഭക്ഷണമാണ്, ഏറ്റവും നല്ലതാണ്, രുചികരമാണ്.